Oh nih, dari Bella mau. Pak. Ada merekah dah. Ini bersama. Tiga teddy bear ni pun dah teruk. Jadi elok lah pun kita tukar tiga-tiga senang sekali. Nanti kalau problem nak tukar juga kan. Senang tukar tiga-tiga sekali. Dekat kedai saya sambung dan kita tanya pemain kena buat tak ataupun ada efek apa-apa tak berkenaan dengan kalau bell aircon berbunyi. Takut bell aircon tu lama. Allahuakbar, tak bawa dompet pula. Aduh, satu hal lah ni. Aduh, patah balik dompet tak bawa. Okey, dah sampai dah. Dan kita tanya komen. Dia punya bell aircon bunyi lah. Bell aircon bunyi, dia tukar lah. Dia bukan ketat ke apa lah? Kena tengok lah. Ya, saya orang cek bang bell aircon bang ni. Dia antara dua lah. Ha? Dia antara dua. Dia pagi je. Kalau yang ni, kalau dah jalan je, okey. Wah, hit bunyi. Kendur. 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 Alternator. Kendur. Kendur. Alternator. Kenapa tu? Macam mana? Tegang lah. Ya. Tegang lah. Ba. Kau tengok meeting kan? Kenapa? Ya. Ha, apa tu? Apa steering? Apa ketak tu? Yang alternator pun sama ke? Ya. Ya. Ha, sama ke? Tukar, tak boleh eh. Bukan kerai. Ah, risau tegang tu putih. Ha, tegang tu putih. Apa tengok ketak ketak tu? Nampak tu ketak ketak kan? Mana boleh ketak tu? Oh. Nak putih tu. Dua-dua nak putih. Lagi tegang lagi putih. Lagi tegang bawa laju putih. Ya lah. Tegang yang lebih so bang. Ya lah, pang putih sendiri lah. Ya, dah ni. Tengah tak tukar. Belting. Dua. Nak pakai lagi boleh ni, okey. Tak ala-ala nak tukar lah. Jadi, tiga timing bell kita tukar sekali lah.
timing bell icon, timing bell power steering dengan timing bell alternator. Sebab tengok timing bell tu dia dah merekah, tak lama putus. Tapi asalnya memang dia kendur, nak tegangkan tak boleh sebab timing bell tu dah merekah kan. Takut kalau kita tegangkan, bila kita bawa laju dia akan putus lagi masalah. Jadi alam-alam buka, kita buka terus lah tiga-tiga, tukar terus tiga-tiga sekali. Untuk tukar bell ni rasa taklah susah sangat. Dia ada tempat adjust untuk ketat, untuk longgar kan. Saya ni memang tak pandai sangat kenaan yang ni, tapi tengok dia buka tadi macam senang. Tapi kena pastikan bell tu okey, sebab takut apa-apa jadi kan. Dia efek pada engine susah kan. Sebab kalau timing chain tak ada, tak apa, kita cuma check bell aircon je. Tapi kereta lama-lama yang banyak timing bell ni kena pastikan betul-betul. Kena pula perjalanan jauh kan. Dalam hari tu pergi Selangor cari sporin, tapi alhamdulillah tak ada apa-apa. Kalau tidak pisang tu. Kau engine memang nak buruk sikit, tapi okey. Kadang jauh pun tak masalah. Sibik cek dia dah letak tau. Kalau tak betul nanya. Kalau rumah dah sampai ni, apa kereta kita tinggal kejap, nanti dah siap kita ambil dan kita test. Sebab ni bawa anak ni susah. Ini bising. Okay, dah siap nanti beritahu ya. Okey. Okey. Nombor dah ambil lah kan? Dah. Okey, baik. Okey, dah siap nanti dia call. Kita ambil dan kita test. Okey tak okey? InsyaAllah asal okey. Tu je pun. Okey, alhamdulillah kereta dah siap. Jadi saya on the way nak ke kedai AZ Auto untuk ambil kereta gelisa tu. Jadi kita nak tengok, nanti kita cuba test, tengok macam mana dia punya tali bell tu bunyi lagi ke tak bunyi lagi kan. Tapi so far tak ada apa lah, cuma bila dah tukar insyaAllah okey, sebab check tadi memang tali bell tu. Jadi untuk anda semua, untuk korang kalau bunyi tali bell, biasa cubalah check, tengok apa kerosakan, apa sama ada dia terlalu ketat, terlalu longgar, ataupun dia punya bell tu dah harput ataupun dah ni kan, nak putus lah. Jadi kena tengok betul-betul, sebab takut benda ni murah, tapi kalau lambat tukar putus, benda lain pula kita nak kena ganti kan. Takut nanti kalau putus dia efek pada enjin rugi. Patutnya tali bell je, tapi kita lambat tukar rosak benda yang lain pula. Tu sebabnya kena pastikan kalau betul bunyi, pergi ke kedai ataupun check sama ada perlu ganti ataupun tak perlu ganti. Okey, yang baru dalam channel saya, boleh tekan like, subscribe dan komen. InsyaAllah panjang umur rezeki, kita jumpa di next video yang lain. Assalamualaikum.